بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمات muslimat para pelajar para pencinta ilmu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini Sabtu 1 hari bulan 1 20 22. Bersamaan dengan 27 Jumaat al Ula 1443. Kita syukur kepada Allah kerana kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Al Azkarun Nawawi. Alhamdulillah para pelajar sekalian kita telah masuk ke bab bab yang kedua babu ma yaqulu iza istayqaza min bab ucapan zikir ataupun bacaan ketika bangun dari tidur bagi jemaah yang ada kitab muka surat 39 yang ada kitab terbitan hidayah ni muka surat 39 muka surat 39. Yang terjemahan lain itu carilah. Ha, yang pentingnya hadis yang kita nak baca ni hadis nombor 37. Hadis 37 iaitu hadis tentang bacaan bangun dari tidur. Bagi jemaah yang tak ada kitab tapi dia ada perisai muslim. Perisai muslim Perisai Muslim ni anda tengok dia dia ikut susunan Imam Nawawi. Tuan-tuan adik kita ni. Perisai Muslim tengok bab yang pertama. Bab yang pertama muka surah 13. Muka surah ha, ah muka surah 13. Tuan-tuan tengok muka surah 13 bagi jemaah yang pakai perisai Muslim dalam handphone tulis ya doa ketika bangun daripada tidur. Muka surah 13. Ha, kita akan jumpa bacaan yang hampir sama ada tambahan lagi dalam azkar dan ada yang tak ada yang tidak disebut kitab ni kecil dia ambil bacaan saja dia tak ambil huraian-huraian yang -huraian panjang jadi para pelajar sekalian bolehlah ha, buka perisai yang tak ada kitab yang ada kitab al-azkar teruskan dengan azkar ya tak payah buka kitab apa ini perisai قال الإمام النووي رحمه الله تعالى وروينا في الصحيحي إمامي المحدثين أبي عبد الله محمد محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري إمام النووي دي دي بركنال كتاب إمام بخاري نام وأبي الحسين مسلم من الحجاج ابن مسلم القشيري رحمهما الله tengok terjemahan ana tak berani nak baca arab panjang takut tak habis dia punya muqarrar malam ni uh, hadis yang ke-37 hadis 37 kami telah meriwayatkan dalam kitab sahih dua imam ahli hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughir bin Mughirah bin Al-Mughirah di ada alif Al lam tu ha, kena tambah alif lam al-Mughirah al-Bukhari dan Abu Abi Al-Husain uh, Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi mereka berdua telah meriwayatkan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Nabi kita bersabda. Ya'qidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum iza huwa nama thalasa uqadin. Tengok terjemahan. Saya suka terjemahan pendek-pendek. Sebab tuan-tuan boleh belajar Arab. Artinya syaitan mengikat tengkuk salah seorang daripada kamu ketika tidur dengan tiga ikatan. Ha, tiga ikatan. Maknanya ni Kaufiyah ni Pahala bagi tu Dia ikat Yadribu ala kulli uqdatim makanaha Dan Dia dia katakan Setiap kali Ikatan di tempatnya Bila dia ikat perak Ikat tu Dia berkata Dia kata apa? Alaika laylun tawilun farqud Kamu masih memiliki malam yang panjang Maka tidurlah ha, Dia ada main gosok Pala kita Eh lambat lagi nak cerah Saya lah tidur ha, Dia bagi macam tu Fa inistaiqaza wa zakarallaha ta'ala in hallat uqdatun jika dia bangun dan berzikir pada Allah, terlepahlah satu ikatan. Jadi bila kita bangun tidur kita baca doa Doa bangun tidur kita nak belajar ni Pernah terbuka satu simpulan Fa in tawaddaa in uqdatun Apabila dia berwudu terlepas satu lagi ikatan dua terbuka terongkai Fa in salla in halat uqdatu uqaduhu kulluha Bila dia salat terbuka semua sekali tiga-tiga tadi terongkai habis fa asbaha nashitan tayyiban nafsi maka dia bangun dalam keadaan cergas dan berjiwa lapang ha, tidak bangun serabut stres nak marah orang tak wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan jika tidak dia pakai bangun lompat pun begitu ya tak baca doa tak beruduk, tak apa dia akan bangun dalam keadaan berat dan malas ah ha, berat dan malas Kata Nawawi, lafaz hadis ini daripada riwayat Bukhari. Sedangkan riwayat Muslim dengan lafaz yang semakna dengannya, ha, bi ma'nahu searkanlah. Potongan perkataan kan, perkataan qafiyatur ra'si bermakna batas akhir kepala bahagian belakang dan tengkuk ni. Mana syaitan orang ikat sini. Kita tidur kan sedap tu. Ah, berak je ya kepala nak bangun. Siapa dia? Nyai ikat di syaitan rupanya. Eh. Hey, macam mana syaitan ikat? Ha, tengok dalam dalam syarah sikit. Fixtalafal ulama fi ma'nal 'uqadith thalas. Ulama berbeza pandangan tentang ikatan tiga simpulan tadi. Ada yang pertama dia kata ikatan hakiki. Bermakna aqdus sihir. Macam orang kena sihir. Orang sihir ni dia mai ikat tali tu macam ah kena orang panggil kena Uh, kata kena bukah. Kena bukah ni mana kena ikat. Dan dia tak boleh nak bangun. Oh, berak pala. Sebagaimana dalam Quran, wa min syarri naf wa min naffathati fil uqad. Hadut tiup simpulan tu. Ali ali seher tu. Surah Al-Falaq ayat 2. Ha. Maknanya kalau kita ambil makna ini bermakna yu'assir. Mak, syaitan boleh memberi kesan kepada orang tidur tu macam kesan orang sehir kepada orang yang disehirkan. Mas'hur. Eh, orang yang kena sehir ni tak sedar, tak khabar, celek mata, tak tahu apa. Eh? Berjalan sengih, suka seorang. Ada mas'hur. Jadi orang yang kena sehir, kena ikat di syaitan ni pun sedar, tak tahu apa. Orang yang panggil dia, hey, bangun. Bangun dah. Tidur balik. Lima kali panggil, sama. Itu orang yang kena ikat di syaitan nama dia. Waqila ada pandangan kata huwa min aqdil qalb. Ada kata syaitan tu ikat dalam hati. Bila hati tu tak bangun, tak sedar molek, maka dia tak akan bangun. Fa yuwaswis fi nafsi. Syaitan mari duk tiup dalam hati kita, eh, panjang lagi, panjang lagi, sempak lagi, tidur, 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 lambat lagi subuh. Dia pun tidur, bunyi jam tutup. Itulah kata di ahli fikir, jam loceng yang paling mantap, yang paling kuat sekali, dia panggil jaras al-qal, munabbih. Jam loceng yang adalah hati, itu yang paling kuat sekali. Kalau jam loceng ada tangan kiri kanan, dia tutup main-main je. Ha, tapi kalau bila hati itu sedar, dia akan bangun. Jadi macam mana kita nak letak jam loceng itu dalam hati? Ini yang kita kena belajar ni. Yang ketiga huwa majaz kanna bihi an Ini dikata cakap pinjam syaitan uh, goda kita tak mau bangun macam dia kena ikat nah macam kena ikat Macam kita kata oh budak ni macam kena dia ikat di syaitan ke orang suruh so, buat kerja tak buat itu dia panggil kalam majaz nah, wallahu alam kita ambil yang pertama lah kan nampak jelah tu baik kita pindah kepada bacaan yang kedua bacaan yang kedua bacaan nombor 38 38 waruina fi sahih al-Bukhari an Huzaifah bin al-Yaman kami meriwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Huzaifah bin al-Yaman dan Abu Zar mereka berkata mereka berdua berkata Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa idza awa ila firashi qal Tengok terjemahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berganjak ke tempat tidur. Oh, Allah, bahasa istana ni. Berganjak ke tempat peraduan. Peraduan itu beradu kan? Bahasa istana terjemahan. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ambil tempat nak tidur, tak serguna beradu beradu-radulah takut tuan-tuan nampak macam tilang rumah Nabi itu the king size. No. Tilang rumah Nabi berbekah di belakang bekah dia tidur. Allahu akbar. Bila Nabi kita ambil tempat tidur, baginda baca doa ni. Ha, baca belakang. Apa doa dia? dia? Alhamdulillahillazi ah, maaf. Ila awal ila bila dia tidur dia baca bismikallahumma ahya wa amut. Bismikallahumma ahya wa amut. Ah, maksud dia nya dengan nama mu ya Allah aku hidup dan aku mati. Mati sini makna tidur. Tidur tu mati kecil dia panggil. Wa iza stayqa bila nabi kita sallallahu alaihi wasallam bangun dari tidur dia baca doa ni alhamdulillahillazi ahyaana ba'dama amatana wa ilayhin nushoor Alhamdulillahillazi ahyaana segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami ba'dama amatana setelah mematikan kami seketika mati tu dengan makna tidur Orang tidur ni fi idadil mauta, masuk dalam kategori orang mati sebab dia tak tahu apa bila tidur. Wa ilaihi nushur dan kami hanya kepada Allah saja kami akan dikembalikan dan akan dibangkitkan semula. Para pelajar sekalian, kenapa? Apa rahsia? Nabi SAW ajar kepada kita zikir bangun tidur dengan bacaan ini. Ha, bacaan wa ilaihin nusyur. Kamu akan dikembalikan. Sebab bila kita bangun daripada tidur, kita akan banyak aktiviti. Ha, aktiviti daripada pagi ini sampai ke malam nanti. Macam-macam benda kita nak buat. Nak pergi berniaga, nak pergi ke pasar, nak pergi uh, kebun, nak pergi pejabat, nak pergi macam-macam. Tapi kalau kita tarik handbrake pagi-pagi lagi, insya-Allah kita tak berani nak buat benda yang menyalahi syariat. Sebab apa? Doa kita kata wa ilaihin nusur. Eh, hey, kamu ingat kamu akan dikembalikan, akan dibangkit semula, akan dihimpun di hadapan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kamu berani Ha. Buatlah benda. Ha, jadi kita tak akan orang yang sedar di apa yang dia baca, orang yang insaf dia tak akan berani buat maksiat sebab dia tahu kita semua akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Kita akan dibangkitkan untuk menerima pembalasan. Kita akan dibangkitkan untuk uh, apa ni hari hisab, kiraan hitungan uh, amalan. Jadi macam mana kita nak nak berani? Ha. Itu di antara hikmah Kenapa Nabi SAW letak bacaan ini setelah bangun dari tidur? Menarik ya tuan-tuan? Eh tak kata menarik apa. Ini bahasa Nabawi. Ayat apa terbacaan yang diajar oleh Nabi SAW. Kenapa tak? Tak sedap. Yang tak sedapnya sebab kita tak ingat. <laughs> ah, bila tak ingat kan tak sedap selalu. Kan? Yang kedua tak sedap sebab apa? Sebab tak faham. Jadi bila tuan-tuan dan puan-puan dah belajar, sudah terima ijazah ini, kita pun dah belajar kenapa kena baca macam ni. Al-an -al nafham. Sekarang kita faham sebab bangun tidur kita akan buat aktiviti yang banyak maka sesuai dengan wa ilaihin nusyur, kamu akan dikembalikan kepada Allah. Jangan berani. Jangan langgar SOP, jangan buat maksiat sebab depan kita ada hisap. Allahu Akbar. Baik, para pelajar sekalian. Mari kita pindah kepada bacaan yang ke-39. Bacaan 39. Kami meriwayatkan dalam kitab Ibn Sunni. Ah, apa nama kitab Ibn Sunni? Nama dia Amalul Yaum wal -laylah. Amalan hari dan malam. Maknanya amalan seharian. Dari pagi sampai malam. Itu makna amalul yaum Wallailah Ha. Apa dia? Dengan sana yang sahih. Maknanya, Imam Nawawi sahaha isnad, isnadahu. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi SAW bersabda Nabi kata apa? Tengok tuan-tuan dia punya ayat Dia punya hadis Iza ahadukum fal yakul Apabila salah seorang daripada kamu bangun tidur Hendaklah dia mengucapkan ha, Dia bangun tidur Dia kena ucap kataan ini Apa dia ucapan? Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa azina li bi zikrihi ni jarang baca ni yang awal tadi mudah ingat sebab anak-anak kita dipasti pun dah hafal doa tu baik kita ayah mak ni kita tambah yang ni satu lagi kan إي كو اسمه بچه بيأكلنا الحمد لله الذي رد علي روحي وعافاني في جسدي وأزين لي بذكره يععرا هيك Alhamdulillahillazi radda alayya ruhi. Dah kita bangun tidur, kita puji Allah, kita kata apa? Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruhku kepadaku. bila sebab Allah Taala namakan tidur itu dengan mati. Dia panggil mati kecil. Mati boleh hidup balik. Mati sungguh tu tak hidup dah. Yang ni mati boleh hidup balik. mati boleh hidup hidup semula. Wa'afani fi jasadi Menyelamatkan Memberi afiat Kesejahteraan Selamat tubuhku Wa'azinali bi zikrihi Dan mengizinkan aku Untuk berzikir Menyebut namanya Kata Alhamdulillah Jadi bila kita Sedar tidur kita boleh baca ni Alhamdulillah Alhamdulillah iladzi ahyana Ba'dama amatana walai Kemudian kita doa pula doa ni Segala pagi Allah yang telah menghantar balik ruh aku Dan memberi kesejahteraan kepada tubuhku Dan membenarkan lidahku untuk sebut nama dia Oh kalau Tuhan tak bagi sebut Man. Tak bagi sebut nama dia Berapa ramai orang bangun ah, geliak, macam apa? Kucing bawa bangun tidur Lepas tu kak Lama kita ini ka pergi handphone tu kak. sudah tak baca doa dah. Ha. Oh jangan buat tuduhan. Ya, tak tuduh. Saya pergi handphone sebab nak buka perisai muslim. Silakan. Ha, takut takut pergi handphone nak berwasapi. Muka tak basuh, gigi tak gosok. Berdoa bangun tidur belum baca duk ber berwasapi dah. Kita kata jangan. Ha tu dia. And Alhamdulillah. Dulu susah kita nak cari perisai muslim dalam gelap tak boleh baca. Nah, sekarang ni kita dah bagi perisai muslim kepada tuan-tuan dan puan-puan. Boleh letak dalam handphone. Ah boleh baca. Bangun tidur. Baik. Buka tengok. Alhamdulillahillazi ahyana. Ba'dama amatana wa ilahin nusur. Alhamdulillahillazi radda alayya ruhi. Wa afani fi jasadi. Wa azinali bi zikrihi. Oh comel kata comel. Hadis ni. Iman Nawawi kata bi isnadin sahih para muhakkikun mengatakan sanaknya hasan. Alhamdulillah. Ha, jadi jelaslah kepada kita berapa bacaan dah? Dua bacaan. Dua bacaan yang kita kena hapa, kita kena baca. Sebab pendek-pendek dia -pendek tu. Baik. Dia kata jangan paksa kita lah Abu Anas. Jangan awak nanya. Kita kita ni baru baru belajar. Perisai Muslim baru jumpa. Al-Azkan Nawawi baru belajar. Baru mengaji. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, hafal yang pertama dulu boleh tak leh? Yang pertama pendek je. Ya? Ha. Tengok. Saya anak ana bagi tip. Kita nak hafal ni kita kena kira. Alhamdulillahillazi ahyana. Satu. Ba'dama amatana. Dua. Wa ilaihin nusyur. Tiga. Tiga kalimah ya. Ha, cuba ikut. Angkat tangan belakang. Alhamdulillahillazi ahyana. So. Satu. Ba'dama amatana. Dua. Wa ilaihin nusyur. Tiga. Ingat ni. InsyaAllah malam ni belum tidur apa, bangun tidur esok, test. Test. Orang panggil praktis. Lalu. Jangan duduk main. Uh, ah, tak ingat, tak ingat. Ah, ha, baik, kalau dah ingat, baca yang kedua pula. Alhamdulillahillazi radda alaiya ruhi wa afani fi jasadi wa adina bi zikrihi tiga juga alhamdulillah mai kita bagi kepada bacaan yang seterusnya hadis nombor 40 hadis nombor 40 ni ada masalah besar masalah besar tuan-tuan tulis hadis nombor 40 ni besar masalah sebab dia punya level sanak dia para muhakik mengatakan sanaduhu dhaifun jiddan kita dah belajar dulu di awal mukaddimah syarat-syarat nak nak beramal dengan hadis doa tu jangan terlalu lemah jangan hadis palsu hak ni ni dhaifun jiddan terlalu lemah terlalu lemah jadi tuan-tuan kena -tuan, saya akan guna perkataan diriwayatkanlah kami meriwayatkan dalam kitab tersebut juga kitab Ibnu Sunni daripada Aisyah ada meriwayatkan diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu inda raddillahi ta'ala ruhahu mana-mana hamba Allah Taala yang baca ketika Allah Taala hantar balik ruh dia mana bangun daripada tidur dia baca doa ni la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir Setakat tu je Setakat uh, Kuli syai'in qadir Illa ghafarallahu ta'ala lahu zunubahu Walau kanat misla zabaril bahari tu jangan baca Itu kelebihan dia Kelebihan dia hmm. Baik. Tanda lah. Yang betulnya baca ni ada masalah dari sudut sana. Maksud dia comel. Ha. Tidaklah seorang hamba Allah subhanahu wa ta'ala seorang hamba yang Allah Ta'ala hantar kembali mengembalikan ruhnya mana sedar daripada tidur dia dia baca doa ni la ilaha illallah wa daulah syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa wa ala kulli syai'in qadir maka dihapuskan diampunkan oleh Allah dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Nah, hadis ini problem dia ni dari sudut sanad. Sanad dia muhakik kata dhaifun jiddan, dhaifun jiddan. Baik kita apa hal tak dhaif? Hal biar dulu. Hal tak banyak lagi kan kenapa duk sibuk nak cari hal dhaif tu? Ha, nah, kita cari yang baik yang apa ni yang sahih yang lemah kita tak bacalah kalau baca pun Asa kemakna dia baik, baik Tengok bacaan yang nombor 41 Hadis ni pun sama juga Kami meruayakan juga dalam kitab Ibn Sunni Amalul Yaum Walailah Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia diwayakkan Nabi kita bersabda mamin rajulin yantabihu min naumihi Fayaqul alhamdulillahi alladhi khalaqan nauma wal yaqadah. Alhamdulillahi alladhi ba'asani saliman sawiyan. Ashadu anna allaha yuhyi'l mawta. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila dia baca doa ah tadi. Illa qala allahu ta'ala sadaka abdi. Apa dia maksud dia? Maksud dia cantik. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan tidur dan bangun. Hmm. Oh, tidur, bangun. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan dengan sihat dan selamat. Hmm. Aku bersaksi bahawa Allah adalah zat yang menghidupkan segenap yang mati. Dan dia atas segala sesuatu itu maha berkuasa. Bila dia kata lagu ni, Allah Ta'ala jawab, Sadaqa abdi hamba ku telah berkata benar. Suka Sukalah kita para jemaah sekalian bila dapat jawapan daripada Allah. Tapi bila ulama hadis kata hadis ini dawar apa ni dhaif jiddan ah, kenapa jadi lemah sangat ni? Kenapa? Ha ah, dengar ni. Akhrajahu Ibn Sunni fi amali al-yawmi wal laila wa fi isnadihi Muhammad bin Ubaidillah wa al Azrami al-Fazari matruk. Mana matruk? Maknanya bila rawi itu matruk, mana hadis dia rendah lah dia punya darjah. Tapi tak sampai mereka palsu kalau palsu itu kazab, ha, itu lain. Kata di Al Hafiz Habib Ibn Hajar dalam kitab ada Nata'ijul Afkar dia kata hadisun gharib. Ha, hadis ni gharib. Maknanya tidak sahih. Baik. Nak cari yang sahih lah kita ni. Cari yang sahih lah pula. Hadis yang ke-6 Kami meriwayatkan dalam Sunan Abi Daud daripada Aisyah radhiyallahu anha, zaujun Nabi, isteri Nabi. Dia berkata. Dengar ni tuan-tuan, Aisyah kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha RA, bagi tahu kepada kita, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iza habba minal layli kabbara ashra Wahamida ashra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila terbangun pada waktu malam bila Nabi sedar dia tidur baginda bertakbir 10 kali Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 10 kali wa hamida dan bertahmid 10 kali alhamdulillah 10 kali Wa qala subhanallahu bihamdihi 10 kali. Ashran 10 kali. Dan dia kata subhanal malikil kudus 10 kali. Wa staghfara. <coughs> Nabi kita beristighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah 10 kali. Wa hallala bertahlil. La ilaha illallah 10 kali. Summa yaqul. Kemudian dia pun baca. Dia pun baca. Allahumma inni a'udzu bika min dhiqid dunya wa dhiq al qiyamah. Berapa kali? Asyra, 10, kali. Summa yaftatihu as-salah. kemudian baginda memulakan salat. Dia mula salat dia tu. Wa qawlu haba istayqaza. Bila Nabi kita bangun daripada bangun daripada tidur, dia takbir dia tahmid, dia tasbih 10 kali 10 kali. Kemudian dia baca subhanallahi kal qudus 10 kali, beristighfar 10 kali, bertahlil la 10 kali. Kamu ni baca doa ni. Ha, bagus juga doa ni. Baca sikit. Allahumma inni a'udzu bika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Hmm? Maksud dia Maksud dia, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada kesempitan dunia. Doa tadi yang sempit, rezeki pun sempit, nak makan susah. <coughs> nak berjalan apa payah, itu sempit. Diyakid dunia. Dan daripada kesempitan akhirat. Ah, ini dasar lagi ni. Sempit dunia ni paling tinggi, mati. Sepi akhirat pom syurga nak uh, neraka naudzubillah. Jangan main, jangan duk gurau akhirat. Berhenti setakat tu. Tanda ni pelajar, setakat asyra, asyra. Daripada subhanal uh, Asyara-asyara tadi, kemudian dia doa dia tu, Allahumma inni tu. Allahumma ini. Auzubika min diqid dunia wa diqi yaumil qiyamati, Berarti sekat al-qiyamah. Tutup kurungan. Ashra tu maknanya sepuluh kali bilang, sepuluh kali hitung. Maknanya kita kena ulang sepuluh kali, kemudian kita pun salak lah, bangun salak. Ha, jelaslah lah situ, kan eh? Boleh faham? InsyaAllah. Hmm. Jangan pula. Baca Ashra, jangan. Lama kata, wadikul yawmil qiyamati Ashra. ha sudah. Orang tahu lalu dia ni tak lebar kapur mari mana ni. Tak ijazah belajar ni. Ya. Tutup kurungan setakat. Wadiqi yaumil qiyamah. Wadiqi yaumil qiyamah. Mana sempit air kiamat tu jangan duk main. Ya. Baik para pelajar sekian. Hadis ni macam mana saya sanat? Mengikut daripada muhakik kitab. Syekh Muhyiddin Mestu. Dalam takrik dia kepada... Tahkid dia kepada kitab ni, dia kata akhrajahu Abu Daud fil Adab wa sanaduhu hasan. Ha, tapi dalam kitab Nailul Autar fi Takhrijul Azkar dia kata sanad dia dhaif. Wallahu alam. Tapi tidak macam dua tadi, dua tadi dhaif jiddan, yang ni dhaif. Di antara yang dengan hasan. Mungkin hasan li ghairihi wallahu alam. Kalau hasan li ghairihi betul lah dia dhaif. Jadi bolehlah kita baca ni. Yang 42 ni insya-Allah. Baik, kita pindah kepada kepada hadis yang ke, yang ke-43. Ha, hadis nombor 43. Waruwina fi sunani Abi Daud Aydan an Aisyah Aydan Nah, ha, kalau Aidan itu mana juga. Nawawi kata kami meriwayatkan dalam Sunan Abi Daud juga daripada Aisyah juga. Mana kitab yang sama? Rawi pun sama juga. Siapa dia? Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Dia kata apa? Kana. Ha dengar ni. Kana iza staqa min al-lail qal. Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila bangkit bangun daripada pada malam. Mana bila dia sedar tidur tengah malam, dia baca doa ni. Ida, bila dia sedar tidur malam dia baca doa ni, ikut semua doa ni la ilaha illa ant subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka li dhambi wa asaluka rahmatak allahumma zidni ilma ولا تزق قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب Bapa kan dah baca doa ni bangun tidur Ah Malah ni insyaAllah Perisai Muslim duduk tepi palau tidur nah, Sedar tu perak buka selalu tapi ada kalau dalam perisai ni kita cek, kita cek tengok depan ni. Kalau tak ada ambil dalam ni. Apa bacaan? La ilaha illa ant. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah, dipuja, dipuja dan dipuji lain daripada Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Maha suci engkau ya Allah dan segala puji bagimu. Astaghfiruka li dzambi. Dan aku memohon keampunan keampunan ya Allah daripada segala dosa-dosaku. Ha, nah, dia ninggal Dia tinggal terjemahan. Tulis terjemahan tu. <tantik> Astaghfirul kali aku minta ampun dengan ya Allah daripada dosa-dosaku. Wa <tantik> as'aluka rahmatak dan aku mohon kasih sayangmu. Baru Jepun Allahumma zidni ilma. Ya Allah tambahkan ilmu kepadaku. Wala qalbi ba'da dan janganlah membengkokkan hatiku setelah engkau telah beri hidayah. Mano, sekarang ni Tuhan bagi hidayah, kita tak nak hati kita tu terpelanting, terpesong daripada jalan landasan hidayah. Nauzubillah. Innaka antal wahhab. Sesungguhnya engkau ya Allah Maha Pemberi Pemberi rahmat, pemberi hidayah, pemberi taufik. Semua untuk di kuasa Allah Azza wa Jalla. Bagaimana tentang sanad hadis ni? Ha, Mata tadi juga. Kata Syekh Masud, sanaduhu Hasan. Kata Syekh Hilali, sanaduhu Daif. Khilaf di situ masalah. Tapi sekurang-kurangnya, untuk kita nak beramal tu ada sandaran. Ha, dia tidak terlalu lemah dan bukan mauduk. Alhamdulillah para pelajar sekalian Itu bacaan yang kita ambil dalam kitab Al-Azkar Dalam kitab perisai ni ada sedikit lagi yang tak, tak sebut dalam Al-Azkar Anda ada nampak Syekh Qahtani Rahimahullah dia ikut ni Ikut Azkar tengok dia mula susun dengan Azkar Tengok muka surat 13 tu Bacaan Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin Sama. لا إله إلا الله دو لا شريك لا له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب غفر لي Kemudian kita pergi pada hadis Alhamdulillah ladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikrihi. ha, sama tu. Hak ni hak tak ada ni. Tu untuk tandalah. Sallallahu Nabi SAW bila bangun mal tidur malam ni dia, dia baca ayat. Tulis ayat tu. Ayat dia nya ayat 190 sampai 200 surah al-imran akhir surah al-imran tuan, -tuan tambah lagi kita tu di antara bacaan nabi baca juga inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab sampai ke ayat 200 kalau kita ada masalah kita bangun awal contohnya tak nak tak terkejar dengan nak solat witir takut masuk waktu subuh Elok kita baca doa ni sebagaimana dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi baca kita baca. Nabi tak baca tak payah kita reka. Ni tak tahanya Nabi tak buat dia nak reka pula. Atinya penat tu. Hmm. Allahu akbar. Hmm. Hadis ini rawahu Al-Bukhari. dan juga Muslim. Baiklah para pelajar sekalian jelahlah kepada kita bacaan-bacaan bangun dari tidur. Kalau kalau tak boleh juga pun jangan lupa yang pertama tadi. Dalam kitab Pesan Muslim pun nombor satu juga. Yang penting. Al-Muhim. Yang pentingnya, jangan tak baca. Kalau langsung tak ingat, Alhamdulillah. Baca kita. Bangun tidur, Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang hantar balik ruh aku. Comel dah tu. Alhamdulillah. Baiklah. Tamatlah kita. Insya-Allah kita akan sambung lagi dalam uh, siri yang akan datang. Babu ma yaqulu idza labisa labisa thawbahu. Bab bacaan ketika memakai pakaian. Eh, kita bangun tidur tadi. Sudah bangun tidur pasti kita pergi ke tandas. Sudah pergi tandas mari nak pakai bajulah nak solat tahajud atau nak pergi masjid. Ini susunan dia ni maka insya Allah dalam siri yang akan datang kita akan baca hadis-hadis yang berkait dengan pakaian, hadis yang berkait dengan bacaan pakaian. Dan anda tengok dalam perisai Muslim pun sama susunan. Alhamdulillah dalam perisai pun sama dengan azkar sebab apa? Sebab itu yang anda walaupun syekh kata itu tersebut dia ambil sebiji daripada azkar. Tapi susunan tu nampak ada ada persamaan. Cuma perisai kita tu kecil. Dia tak bawa sanat. Imam, Imam Nawawi kata, aku rengkah dah ni. Kalau nak ambil sanat betul, dua kali ganda lagi kita ni. Ha, tapi dia kata, aku rengkah je. Ya, ambil, ambil tempat hak nak je. Dengan menyatakan, uh, apa ni, darjah hadis. Kita kata, Alhamdulillah. Baiklah. Tuan-tuan tanda, -tuan apakah hikmatu zikri wa dua'in dan naum? hikmat zikir dengan doa ketika nak tidur supaya itulah bacaan terakhir amalan kita ketika kita bangun tidur Nabi kita ajar kalimah tauhid dan ajar zikir tauhid wal kalamit tayyib dan juga Nabi kita bagi handbrake apa dia handbrake? wa ilaihin nusyur mungkin ingat kamu semua kembali kepada Allah Jangan nakal-nakal, jangan berani buat maksiat. InsyaAllah mudah-mudahan bila tuan-tuan dan puan-puan dah faham makna bacaan ini, kita punya uh, cara berfikir juga berbeza. InsyaAllah. Eh, kata boleh belakang dah. Eh? Alhamdulillah tamatlah perbincangan. InsyaAllah kita akan masuk kepada bacaan zikir ketika memakai pakaian dalam seri akan datang. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh